Hutan. Back to nature. Semuanya back to nature kali ni. Tadi berjalan-jalan pergi tengok kampung kelahiran Jerman di Münster. Lupa nak record, boleh tak? Seronok tengok rumah kampung. Memang kawasan kampung lah. So mengantuknya pasal lupa semua. So setiap hari saya akan keluar bersama mereka, dan diorang akan cerita semua. Macam itulah pelajaran nak praktis bercakap French. Kalau tak bercakap kan. So diorang cerita, tengok faham ke tak apa semua. Macam itulah. So ni sekarang di atas salah satu bukit. Kat sini bukit ni memang famous. Dekat area Jerame, tak jauh dengan kampung Jerman. So kita berjalan, tengok ni. Tu veux que je te tienne? Oui, merci. Ramai orang datang ke sini menikmati udara segar. Macam ni pula hari hujung minggu. Semua orang datang makan lah apa semua di sini. Naik bukit ke atas, semua bukit boleh naik. Memang cantik sangat lah. Ibu mertuaku Jean Colin. Malu. Okey, tengok ni. Kami duduk di bawah pokok yang rimbun. Ada kambing kat bawah tu. Sungguh tenang. Angin yang sangat kuat. Oui. Le petit chèvre. Setiap hari sekarang saya bercakap dengan orang bahasa Perancis. Dulu sebenarnya dah belajar di Francais. Tapi tak lama, tak sempat ambil exam pun sebab sibuk dengan masa tu. Belajar basic 2 kali. Satunya dengan Syah Syamsiri. Memang dah tahu semualah tapi tak praktis. So kali ni dengan Jerman dengan Roland 6 minggu dapat belajar, dan semalam saya dapat medal. Yes, hier j'ai gagné un médaille. Regardez, oui, t'en as plusieurs des médailles, hein. Jermaine bagi. Jermaine, donnez-moi un médaille parce que. Oui, mais tu l'as. Oui, très bien parlé hier en français. Très bien. On voit tous les jours amélioration. Oui. Tous les jours. Faut parler, Nurul. So ni dah 2 orang cikgu. Kata Eric, kalau macam ambil belajar bahasa lain pun kena ada keluarga bangsa yang bahasa yang kita belajar tu untuk tinggal bersama untuk belajar. Kalau tak untuk cakap, untuk praktis. Kalau tak praktis tak boleh. Merci Germaine et Roland. Bon professeur. Hari panas, tutup kepala. Kalau tidak, dahi hitam. Tengok ni, diorang ni kat belakang ni ada je kerja diorang. Tengok tu. 17 hari lagi menuju Malaysia. Alamak, lamanya. Tak sabar pula nak balik. Dah rindu Malaysia, dah rindu kerja, dah rindu semua. Rindu anak, rindu husband, of course. Sementara di sini tak apalah, enjoy dulu di sini. Udara segar. Macam mana pun tetap rindu Malaysia. Nak balik. Tengok ni. Air ni sejuk betul. Sangat-sangat sejuk. Siapa Ina? Air tu Jermaine kata, air tu Jermaine kata Ina. Oh. Tapi Lah tengok dia percik air. Percik air lepas tu dia kata hujan. No way. Ke Roland. Sini bukit semuanya bersambung-sambung. Bukit dia orang besar sangat-sangat. Hutan simpan macam kita taman negara semua.
So memang best lah. Summer selalunya diorang spend time di sama ada di selatan, di selatan France ataupun di atas bukit seperti di bahagian timur di sini. Comment Germaine, pardon? Il n'y a plus de vaches, regarde. Oui. Tak ada lembu, kata kata Germaine. Dia berasal daripada kampung, so dia dah biasa dengan lembu. Vache. Oui, oui, oui. Oui. Ah oui, il n'y a plus. Regarde. Oui. Tak ada, dia kata. Dulu kat sini banyak semua. Ils sont là-haut. Peut-être dans la ferme, non? Dans le... Oui, son bau... bau lembu. Drôle. Oui. Inilah dia kawasan kampung di France ini, di bahagian. Peut-être, hein, ils ont... Oui. Enfin, c'est quand même l'été. Oui. Hein, c'est quand même Nanti par terre. saya akan tunjukkan kehidupan, mungkinlah nak pergi Colmar. Kat situ kehidupan asal Vosgien di sini. Orang-orang Alsacien. So menariklah budaya diorang. Tunggu ya. Itu mungkin lepas raya. Dalam hutan ni sungguh berbeza. Tiba-tiba ada orang kat belakang dia, terkejut. Ingatkan Edward Cullen. Tengok ni, sangat cantik dalam ni. Boleh jalan-jalan. Duduk, bestnya. Apa dia orang buat kat dalam ni? Macam dalam cerita Lord of the Ring pula. Macam dekat New Zealand pula. Tapi tak pernah sampai lagi New Zealand. Kali ni memang belajar tentang betapa besarnya alam ciptaan Tuhan. Cantik sangat. Macam lukisan. Saya kat sini saya tengok sedih macam dekat lukisan. Alamak, Mamat tu buang air punya. Hang suang betul. Cheese. Ih. Samak mata. Tak sengaja. Okey. Nak pergi jalan tempat lain pula. Rupanya buang air kecil pula kat dalam ni. Hantu betul.